Baik ruang bagi Flame menangi. Masih lagi peluang bagi pasukan PJ City, peluang bagi Flame menangi. Jaringan pertama perlawanan pada malam ini hadir pada minit ke-18 bagi pasukan tuan rumah. Jaringan pertama musim ini bagi Flame menangi. Selepas satu gerakan yang begitu baik dimulakan dari bawah, flip daripada Mahali Jasuli ini yang melepaskan Flame menangi untuk berdepan dengan Hafizul Hakim. Dan kita memperkatakan mengenai pengalaman, itulah yang dibawakan oleh Mahali bagi membezakan kedua-dua pasukan setakat ini. Dan Flame menangi Stanley tidak mensia-siakan peluang yang terhidang untuk gol pertama beliau dalam persaingan Liga Super musim ini.